Assalamualaikum. Nama saya Azidi bin Hamzah. Saya membuat kerja-kerja fabrikasi logam, kerja-kerja berkaitan dengan besi. Waktu perniagaan saya pukul 8 hingga pukul 5 petang setiap hari Isnin hingga Sabtu. Okey, kalau orang luar datang ke kedai, ke bengkel saya, boleh Google AGDC Work, ada location akan tunjuk tempat tapak perniagaan saya lah. Biasa kerja-kerja yang saya buat adalah kerja-kerja struktur bumbung, grill ke, berkaitan dengan besi lah. Kadang-kadang pun ada juga mengkon-mengkon ajak join kerja luar seperti dekat KLI, dekat kilang-kilang buat stamping tempat kereta seperti di Kajang, Perak, Inggeris dan ada lagi 2-3 tempat lah. Pengalaman paling manis bila berjaya membuat sesuatu barang. Contohnya benda yang rumit, orang lain tak boleh buat, kita boleh buat, itulah satu kepuasan pada diri kita. Okey, kalau sesiapa yang ingin mengguna perkhidmatan saya, boleh call saya 019-2494-380 AGD ataupun Google saja AGD Steelwork, dia akan tunjuk lokasi tempat saya. Boleh WhatsApp sekali. Peralatan keselamatan full body harness untuk kerja-kerja atas lah. Ini penting untuk keselamatan diri.